Assalamualaikum. Saya Abdul Wafi bin Muhammad Batia dan partner saya Muhammad Aiman Azrai bin Zakaria dari IKM Kuala Lumpur ingin memperkenalkan projek kami iaitu kit pembelajaran yang diberi nama Fire Alarm System Learning Kit. Kit ini dibangunkan khusus untuk pembelajaran sistem pencegahan kebakaran dengan menitik beratkan aspek kelestarian alam sekitar. Ianya ini direka bagi membantu pelajar memahami pendawaian litar sistem pencegahan kebakaran secara praktikal serta mempelajari cara mengintegrasikan sistem konvensional kepada sistem IoT. Projek ini bertujuan untuk mengurangkan penggunaan kabel elektrik secara signifikan melalui penggunaan kawalan pintar, reka bentuk modular dan sistem komunikasi dengan pendawaian minimum. Dengan pengurangan kabel yang berlebihan, kit ini membantu mengurangkan penggunaan tembaga, sisa penebat plastik serta kehilangan tenaga yang berpunca daripada laluan kabel yang panjang. Pendekatan ini menghasilkan susunan sistem yang lebih kemas, penyelenggaraan yang lebih mudah dan jejak alam sekitar yang lebih kecil. Melalui kit ini, pelajar bukan sahaja mempelajari aspek pendawaian, malah turut mempelajari pengaturjaraan sistem kebakaran mengikut keperluan sesuatu bangunan, termasuk rumah persendirian. Selain itu, kit ini mempunyai saiz yang kecil dan mudah alih, sekaligus mampu mengatasi masalah kekangan ruang. Kelebihan ini membolehkan projek dilaksanakan di dalam bilik darjah dan tidak terhad kepada bengkel pendawaian sahaja, menjadikan proses pembelajaran lebih fleksibel dan berkesan. Secara keseluruhannya, Fire Alarm System Learning Kit bukan sahaja berfungsi sebagai alat pembelajaran, automasi dan keselamatan, tetapi juga meningkatkan kesedaran terhadap teknologi hijau dalam kalangan pelajar dan jurutera. Kit ini membuktikan bahawa sistem industri moden boleh menjadi cekapan tinggi, pintar dan mesra alam pada masa yang sama.